Kau akif, padamkan kau. Apa? PS aku dah tadi kan. Aku jugalah. Kau. Kalau aku MVP, aku nak kau bagi. Tu aku. Eh, tolong lah. Eh, tadi apa? Kita main 5 kan? Yang kau... Dos, cuma bapak kau menang ya 1x1 kena. Orang semua terkejut dia? Terkejut. Tiba-tiba kau bunuh dia. Kenapa? Sebab aku Global Aldos kan time tu. Ada aura tu. Halo Emote King. Halo. Hail Irwin. Sai. Thank you very much for the 25 stars. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Don't forget to like and share ya guys. Bantu saya dengan itu. Like dan share. Share lagi guys, bikin share lagi guys stream ni. Diorang dah cover top tu. Dia balik kat sana. Duit aku, duit aku paling low. Oh, kau duit kamu ke? Okay, ambil. Kau tengok aku. Belah lah. Time tu lah nak pusing-pusing kat situ. Aduh. Aduh. Tengah lag. Kau ni asyik alasan ni. Serana ke misai masyo. Mak di KL. Dia ambil aku punya jungle. Terima kasih. Ya tu. Tu kau marah dia ni pun. Yaki. Kau ni dah akhir ke. Itu dia ke depan tu. Shadow de anata o tsuranoite mitemashou. Yaki ni bodoh ke? Tahu tak ambil ni? Eh mana reba aku? Hah? Masya juri. Ni dia tak ada energy. Boleh masuk. Adalah energy dia. Tuh, mati. Eh. Apa tak mati? Bipo, Kufra ni counter air busa lah. Aku tak boleh ke belakang Joe tadi. Kalau tank bola dia, yang saya tank sendiri. Kemudian habis bola baru. Juga tu. Itami yo kanjiru to. Eh, kau tak nampak Kufra dari sini? Ya, aku nak rotate crab jap. Alamak. Kau takkan ni. Jangan cak. Aku ada ulti. Lagi berapa... Shadow de anata o tsuranoite mitemashou. Ni tu, acah-acah pula dia nak flame shot. Ah, tidak! Shadow kill! Chun! Ayah dah elok ke? Maksud dia apa tu? Ayah tak elok ke? Shadow no chikara o mitsete yarimashou. Terima kasih lagi jam. Bapak lah kau tahu duit kau 1,900 ke aku 1,300 je. Dadah lah tu. Ni aku boleh dapat harit. Shadow de anata o tsuranoite mitemashou. Ya Allah, first kill aku dah habis. Atas macam bantu. Shadow no chikara o mitsete yarimashou. Kufra ikut tu. Tenang je lah. Kage wa waga tomo. Player rata-rata nak berkill. Tinggi pencuri. Shadow no chikara o mitsete yarimashou. Waro. Allah. Kamu benda dapat kat dia. Drop ada bug ke? Tak ada. Akif. Mati kau Masya. Silvana ada bug ke? Hoka no ninja wo mimashita ka? Ala. Silvana apa apa? Silvana kau nak tahu ke bug dia? Si bug yang aku buat. Shadow de anata o tsuranoite mitemashou. Kelebat dia ni pun. MPL tak boleh main tu? Tak tahu.
Sivana ni apa? Oh, dia pun sama eh? Masalahnya Zaz memang dah tak ada tu dalam ML. Itami yo kanjiru to. Your team destroyed a turret. Nampak ke Aki? Hoka no ninja wo mimashu. You have slain an enemy. Silvana bug enemy tak ada gerak. Betul. Hi Syam, hi. Selamat datang guys. Bermasuk bikin like dan share lagi guys. Your team destroyed the turret. Kita ada 1000 orang kat sini guys. Kalau korang share guys, mungkin korang adalah orang-orang yang berpeluang boleh mendapatkan skin Royal Matador guys. Royal Matador tu yowak narimasu. Kayaknya Brunonya mau mati ya. Shadow no chikara o misete yarimashou. Shadow kill. You have slain an enemy. Apa kau sendiri aja di situ? Kagewa waga tom. Hat. Balik dah belum shot. Parah je view 24k Syam. 24k tu sikit je lah. Sikit je 24k tu guys. Aku ada 100,000 hari tu. Hari tu aku ada 100,000 guys. Tapi aku tak heboh pun dekat orang. Monster kill cok. Oh, bagus Bruno, terima kasih 25 bintang. Terima kasih lagi. Bruno tu memang nangis lah. Berani-berani tu. Semua sama ni. Mati kau player. KS je kerja kau tadi. Wei. Aku boleh knock. Ya, dia nak gambar. Ripo. Santui. Aki, kau santui. Semoga tak santui. Balik ni boleh bunuh ni. Oh, tak lepas cok. Aku ada flicker ni. Boleh. Ya Allah, dia purify. Dia purify jauh. Aku tahu lah dia purify. Shadow kill. Ipoh, aku tolong kau bunuh tu. Kalau aku boleh bunuh Haris. Cagi ke dia. Akif ni macam nak MVP je dia ni. Dia tu. Kita tengok. Eh, susah lah main Hayabusa lawan Kufra ni punya. Aku nak kena bawa flash shot tu. Jiban no kokoro ni shikara dekides. Zod, ya. Shadow de anata o tsuranuite misemashou. Zod, SS. Syam, SS Mac. Okay, tak buat gaming. Okay. Okay, pak. Matilah korang. Mana korang? Jiban no kokoro ni shitagau beki desu. Mana kau? Oh, dah tak ada tu. Shadow de anata. Shadow kill. Lipo, aku dah patah balik. Lepas tu dia masuk balik. Jaki lah Syam. Kan lah. Aku punya shadow tu ada bug. Mati lah dia ni. Aku pakai handphone 11 Pro Max. Tuan, kau hidup lah tangan laju. Tuan, try lah Vainglory. Anak, apa aku nak try? Kalau diorang bayar aku tak apa ke main Vainglory tu. Kan dah pakai legendary chest. Korang kena stay dalam live ni guys. Lagi lama korang stay, lagi tinggi peluang korang nak dapatkan chest tu. Ya. Dah dibantu dengan like dan share korang. Okey guys, lagi 3 like kita dapat 940 like. Jangan lupa like. Oi Syam, oi. Shadow no chikara o misete yarimashou.
Mati lagi. Yeay. Aku lag anjay. Ah. Mana ada lag? Itami yo kanjiruto. Ni masa tak aku triple kill ni. You have slain an enemy. Jiben no kokoro ni shita ga de. Ya Allah, aku masih masih tolak dia jawab dia. Ubra dah saya kasi. Kage wa waga shadow kill. You have slain an enemy. Aduh, dia enak aku, dia emang tujuh. Hoka no ninja. Your team destroyed a turret. An ally has been killed. So I'm. 裏切り者には死の報いを. Shadow kill. Ah, kau akif. Padam ke kau? Apa? PS aku dah tadi kan. Aku MVP jugalah. Kau. Kalau aku MVP, aku nak. Kau bagi.